Kampung Seribayu terletak jauh di pedalaman, dikelilingi hutan rimba tebal. Kampung itu terkenal dengan sawah yang subur dan penduduknya yang hidup sederhana. Namun, di ujung kampung, ada satu kawasan yang sentiasa menjadi bisik-bisik orang. Kampung Kolam Hitam. Kolam itu seakan terlindung dari cahaya matahari. Walaupun pada waktu tengah hari, airnya hitam pekat, dikelilingi pokok-pokok tua yang daunnya tidak pernah gugur. Tiada sesiapa berani memancing, mandi, apatah lagi menghampiri kolam tersebut, terutamanya selepas waktu maghrib. Menurut cerita orang-orang tua, kolam itu dihuni oleh sesuatu yang tidak pernah tidur penunggu lama. Ada yang memanggilnya puaka kolam, namun, kebelakangan ini, gangguan menjadi lebih kerap. Penduduk sering mendengar suara perempuan menangis dari arah kolam. Kadang-kadang suara ketawa nyaring berkumandang di tengah malam, bayang-bayang aneh melintas di celah pohon, dan bau busuk seperti darah hanyir merebak bila angin malam bertiup dari arah kolam. Lebih menakutkan, beberapa orang kampung yang keluar malam dilaporkan hilang. Ada yang dijumpai keesokan harinya, namun dalam keadaan separuh sadar, mata terbeliak kosong, bibir mereka hanya berbisik. Diam dia di dalam kolam. Azlan, pemuda kampung yang baru pulang dari bandar, pada awalnya tidak mempercayai kisah kolam. Itu cerita orang tua-tua sahaja, katanya kepada kawan-kawan di warung Pak Abuk. Namun, malam itu, Azlan merasakan sesuatu yang aneh. Ketika melewati kawasan berhampiran kolam, udara terasa berat, angin bertiup dingin membawa bau busuk yang menyesakkan dada. Dari dalam semak, dia terdengar suara perempuan menilai perlahan. Azlan mempercepatkan langkah. Tiba-tiba, dari dalam kolam, muncul satu lembaga. Ia muncul separuh dari paras pinggang, seorang wanita berambut panjang menutupi muka, bajunya lusuh. Tubuhnya membengkak seperti mayat yang lama tenggelam. Dari celah rambutnya, sepasang mata putih kosong memerhatikan Azlan. "Lan, mari sini, temankan aku kesejukan di sini." Azlan berdiri kaku, tubuhnya menggigil. Suara itu bergema seakan datang dari dalam kepalanya. Sebelum wanita itu sempat mendekat, azan subuh berkumandang dari surau kampung. Lembaga itu tiba-tiba lenyap, diselubungi kabut tebal. Azlan berlari pulang tanpa menoleh ke belakang. Keesokan harinya, Azlan menemui Tok Imam. Dalam nada gemetar, dia menceritakan segalanya. Tok Imam termenung panjang sebelum membuka rahasia lama. "Lan, apa yang kau lihat malam tadi bukanlah sesuatu yang baru di kampung ini itu, puaka kolam." Menurut cerita Tok Imam, puluhan tahun dahulu, seorang wanita bernama Saria pernah dibunuh oleh kekasih gelapnya. Di kolam itu, mayatnya dibuang ke dalam kolam tanpa sesiapa menemui jenazahnya. Hingga kini rohnya yang tidak aman dipercayai menjadi penunggu kolam, menagih teman dan dendam kepada sesiapa sahaja yang menghampiri. Rohnya dirantai di sana. "Lan, ada orang yang sanggup menggunakan sihir untuk memanggilnya demi harta dan kekuasaan," tambah Tok Imam. Penduduk kampung bersatu hati untuk memanggil seorang pengamal perubatan Islam, Ustaz Zul, bagi mematahkan sumpahan tersebut. Malam itu, selepas Isya, mereka beramai-ramai menuju ke kolam hitam dengan bacaan ayat suci bergema. Suasana mula berubah, angin kencang bertiup, kabut tebal menyelubungi kolam, air kolam bergelora seperti mendidih. Bau hanyir darah menyengat hidung mereka. Tiba-tiba, dari dalam kolam, muncul makhluk yang lebih nyeri dari jangkaan mereka. Wajah wanita Sariah kini berubah hodor. Matanya merah menyala, giginya runcing, tangan kurus panjang seperti cakar burung. "Semua tak akan dapat ambil aku," jerit makhluk itu. Suaranya garau bercampur tangisan. Azan dilaungkan berulang kali. Bacaan ayat-ayat ruqyah diperdengarkan tanpa henti. Lembaga itu menjerit kesakitan. Tubuhnya mula berasap, seakan-akan terbakar dari dalam. Dengan izin Allah, makhluk itu akhirnya terbakar menjadi asap pekat dan hilang ke udara. Air kolam kembali tenang, namun kini warnanya bertukar menjadi keruh coklat kehitaman. Gangguan di kampung Seribayu berakhir. Penduduk kampung kembali hidup tenang. Namun, kolam hitam tetap dibiarkan kosong, dipagari dengan papan tanda larangan. Menghampiri Azlan yang kini lebih menghargai nasihat orang tua, sering berpesan kepada generasi muda, "Jangan cabar apa yang kita tak nampak." Namun pada malam-malam tertentu, ketika kabut turun menutupi kolam, ada yang mendengar suara halus, "Aku masih di sini, menunggu teman."